That's when made you famous, boy. Running all night, took 'em all day. When you see me ball, they asking how I made it. And I work like every day, 365 I'm crazy. All you do is play, my every night is payday. And you know I'm raking, stacking up my foreigns. Everybody knows me as the whole nation. I'm for all races, doesn't matter where you from, and you will know it when you hear me. And you know I keep it running like an Energizer bunny. I got juice all in my tummy, I put juice all in your baby mommy. You are just a honey far. So hi, Assalamualaikum. Okay, kita berjumpa lagi bersama Irfan RFS. Aku baru balik daripada dating, guys. So aku ambil kesempatan ni sekejap untuk layan korang. So hari ni apa yang aku nak share? Okay, aku nak share tentang okay, EO engine oil yang aku pakai. Okay, ni adalah pendapat peribadi, so tak ada kena-mengena apa-apa yang kat luar sana. Okay, so far aku pakai Benelli RFS 150i ni. Aku ambil James warna blue So far aku dah bawa sampai 11,000 kilometer. So dah jauh juga aku pakai. Dah jauh aku pakai. Betul lah, dah jauh juga aku bawa. So far memang cemerlang. So apa masalah yang aku alami pump brake belakang jam pump brake belakang yang ni. Kalau korang tengok yang ni hitam ni, dia jam, so dia lekat, aku tak boleh bawa. So motor ni aku ambil kat Masai Johor. Jadi dia waktu tu aku ambil bulan 10 tahun lepas. And then yang rosak bulan 2, tak silap aku, bulan 2 ke bulan 3. Dia aku hantar AC, aku hantar tempat aku ambil motor tu. And then dia aku tinggal 2 hari, 3 hari ambil. Contoh aku tinggal hantar Jumaat, hari Ahad tu aku boleh ambil, Ahad ke Isnin. Oh shoot lah, ni tepuk kepik aku punya 2K aku speed balik ni. So tu lah pump brake yang lupa pula aku dia nak share pasal engine oil. So engine panas, aku lupa matikan engine. So engine oil yang baik aku pakai ni, ini suggestion lah. Aku dah try Liqui Moly Race punya 1560 tak silap aku lupa. Sekarang dah 2 kali aku tuang, 3-4 kali ke sekarang dah 11,000. Aku tak tunggu tips aku bagi aku Elsa engine dah rasa kasar, tukar je terus. So sini korang boleh tengok dia punya meter kat bawah tu, sukat dia. So agak-agak dah kotor sangat, korang boleh tukar lah. So aku pakai Petronas F700. Yang elok lagi ambil F900. F700 ni semi sintetik tapi engine serious smooth. Aku pakai Liqui Moly sebelum ni, tak okey. Engine garau sangat bunyi. Aku tak try lagi PJ1. Lain orang lain pendapat Ada orang kata iPhone Katana, aku tak try lagi. Tapi so far aku pakai jenama iPhone untuk radiator. Aku pakai iPhone radiator ni, aku beli 37 ke berapa, harga keras sikit lah. Ada orang suggest pakai Toyota, lama awet WhatsApp pula. Toyota punya coolant kan. Tapi aku pakai itu urgent, aku turun Masai, so aku beli je. So aku dah tukar balik pakai Yamaha punya radiator. Alhamdulillah 3 bar je pada dingin naik. Sebenarnya pakai iPhone Katana sampai ada problem naik 5 bar, bawah malam lah, bocor ke apa. Pergi kedai tak ada pula. So bagi aku enjoy yang terbaik yang aku pernah pakai Petronas F700. Serius bagus. Kau nak elok lagi ambil F900. Tengok bajet korang. Aku beli kat Shopee RM8, RM18.5 je. Siap post 22. Kalau kat luar korang beli RM35 guys. So vlog aku untuk hari ni itu sajalah. Kita jumpa lagi kat vlog lain dari hari.